Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sidang penonton yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kali ini saya akan memperkatakan tentang bid'ahnya perpecahan. Kalau kita lihat di dalam hadis Rasulullah SAW yang berbunyi, "Sataftarik ummati ala 73 firqah, kulluha finnar illa al-jamaah." Hadis ini bermaksud akan berpecah umatku kepada 73 pecahan. Semua akan ke neraka kecuali al-jamaah. Dikatakan ke neraka kerana bid'ah. Sehingga kata Rasulullah SAW, "Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar." Rasulullah SAW mengatakan setiap bid'ah itu sesat dan sesat itu ke neraka. Jadi orang yang ke neraka ni di dalam hadis yang disebutkan Rasulullah SAW adalah kerana bid'ahnya perpecahan. Maka kita diwajibkan berjamaah kerana jamaah itu adalah Islam, adalah agama jamaah, bukan agama firqah. Kalau ditanya apa itu jamaah, supaya kita jangan berpecah. Di hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda, "Sataftarik ummati ala 73 firqah kulluha finnar illa ma ana alaihi wa ashabi." Umatku akan berpecah kepada 73. Semua akan ke neraka kecuali orang seperti aku dan sahabatku. Di hadis yang lain, seperti aku sekarang dan para sahabatku. Jadi untuk tidak berpecah, kita perlu memahami apa erti sepertiku dan para sahabatku, atau sepertiku sekarang dan para sahabatku. Kita faham bahawa Allah Subhanahu wa taala sudah berfirman di dalam Al-Quran. Begitu banyak ayat-ayat menyuruh kita bersatu. Innamal mu'minuna ikhwah, orang Islam bersaudara. Kalau bersaudara, saudara buat mana tidak berpecah. Begitu juga di dalam hadis-hadis yang sahih, Allah Subhanahu wa taala mengutus Rasulullah SAW supaya bersatu mengikut manhaj yang Rasulullah SAW sudah ajarkan, sediakan untuk kita semua. Yang mana sebuah hadis Rasulullah SAW pernah menggariskan satu garisan yang panjang. Bunyi hadisnya, "Hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan tawila mustaqimah." Rasulullah SAW menggariskan satu garisan yang lurus dan panjang. Wa khatta an yasarihi khututan kathirah, dan kemudian Rasulullah SAW menggariskan sebelah kanannya, dan wa an yasarihi sebelah kirinya garis-garis yang banyak. Setelah Rasulullah SAW menggariskan yang panjang dan garis-garis yang panjang setelah itu menggariskan yang ke kanan ke kiri dengan begitu banyak, wa asyara biyadihi, Rasulullah SAW mengisyaratkan dengan tangannya kepada garisan yang panjang. Rasulullah SAW lantas membacakan Al-Quran, mengisyaratkan kepada garisan yang panjang, "Sesungguhnya kata Allah, inilah jalanku yang lurus." Menunjukkan garisan yang panjang, inilah jalanku yang lurus. Mustaqimah, lurus. Fattabi'uhu. Hendaklah kamu orang-orang yang beriman ikut manhaj tersebut, jalan tersebut, sirat tersebut. Kalau kamu tidak ikut, fatafarraqa bikumul umam. Kamu akan dipecah belahkan oleh umam-umam yang atau umat-umat yang sudah berpecah belah. Yakni Rasulullah SAW menyuruh kita mengikut satu manhajus salaf, satu jalan yang mana jalan ke kanan ke kiri itulah jalan perpecahan. Sehingga Allah mengatakan itulah wasiat yang Allah wasiatkan kepada kamu supaya kamu jangan berpecah. Dan begitu juga Al-Baghdadi dalam kitabnya Al-Milal wa Nihal, Syahrastani dalam kitabnya, mereka mengatakan yang berpecah ini seperti Qadariyah, Jahamiyah, Mu'tazilah, Syiah dan macam-macam lagi yang sepahaman dengan mereka. Jadi perpecahan yang ada di dalam masyarakat kita, mereka tidak memahami hadis jamaah. Jadi apabila ditanyakan kepada Ibnul Mubarak, apa itu jamaah? Ataupun ditanyakan juga kepada Ibn Mas'ud, apa itu jamaah? Kedua-dua, pertama adalah sahabat, iaitu Ibn Mas'ud. Yang kedua seorang ahli zuhud, yakni Ibn Mubarak. Mereka mengatakan, "Al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak."
Jamaah itu apabila anda kembali kepada kebenaran walaupun anda seorang diri. Kalau orang bertanya apakah itu kebenaran? Kebenaran itu sudah dijawab oleh Al-Quran. Kalau kita bertanya apakah itu kebenaran? Kebenaran Allah SWT sudah menghabarkan kepada kita. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu daripada Tuhanmu, kamu jangan ragu. Makanya untuk bersatu kembalilah kepada Quran dan hadis. Sehingga Allah mengatakan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu boleh dikatakan dalam bahasa Melayu bersatulah. Yakni berpegang untuk bersatu. Bihablillah. Hablillah tali Allah. Tapi tali Allah ditafsirkan oleh Ibn Mas'ud, Ibn Mubarak dan dalam tafsir Ibn Katsir sendiri mengatakan hablillah adalah bi kitabillah wa sunnati rasulih. Jadi kalau kita ingin berjamaah, kembalilah pada Quran, kitab Allah dan kepada sunat Rasulnya, yakni hadis-hadis yang sahih. Kerana Rasulullah SAW sudah juga menjamin dalam sebuah hadis, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan disesatkan. Jalan sesat ni adalah jalan perpecahan. Bila kita meninggalkan Quran dan hadis, kita akan menuju kepada jalan kesesatan. Jalan kesesatan yang dimaksudkan adalah Al-Quran. Kalau kita tinggalkan, jalan kesesatan artinya meninggalkan hadis. Apabila kita meninggalkan hadis, cuma nasihat daripada kami, bersatulah dengan Quran hadis dengan bertalaki kepada syekh-syekh yang alim, kepada ulama-ulama yang alim, kepada guru-guru yang mempunyai manhaj, yakni yang berpegang kepada manhaj salafus salih. Hadis Rasulullah SAW melanjutkan, kata Rasulullah SAW, alaikum bil athar. Jadi setelah kembali kepada Al-Quran, setelah kembali kepada hadis, kita disuruh kembali kepada athar para sahabat. Kerana kedua-duanya, setelah Al-Quran dan hadis, Al-Quran ilmu, hadis ilmu, athar juga ilmu. Jadi untuk memahami persoalan apa itu jamaah, apa itu firqah perpecahan, kita wajib kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis, kembali kepada athar. Kerana di situlah kita memahami perpecahan dan persatuan. Sehingga kalau kita melupakan Al-Quran dan hadis, Allah tidak akan membantu kita dalam apa hal sekalipun. Sehingga Allah mengatakan, "Waman a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan danka." Ulama mengatakan siapa meninggalkan zikir di sini di antaranya meninggalkan Quran hadis atau meninggalkan majlis ilmu, maka akan ditimpakan hidup yang merana, hidup yang sempit. Jadi bersatulah dengan Al-Quran hadis, duduklah dalam majlis masyayikh, orang-orang alim yang mengajak kita kembali kepada Al-Quran hadis, menjelaskan isi Al-Quran hadis supaya kita tidak berpecah. Rasulullah SAW menyampaikan kepada sahabat Al-Quran dan dijelaskan dengan hadis-hadisnya, maka para sahabat tidak berpecah. Tetapi akhir zaman, oleh kerana mereka sudah mula meninggalkan Quran dan hadis dan kembali kepada falsafah, akhirnya mereka berpecah sebagaimana kita ketahui. Jadi rayuan saya dan rayuan para salaf sekalian, hendaklah kita kembali kepada Al-Quran, hendaklah kembali kepada hadis supaya kita tidak berpecah. Dan perpecahan ini adalah satu bid'ah yang besar, sehingga Rasulullah SAW mengatakan orang yang berpecah ini akan ke neraka. Akan berpecah umatku kepada 73 pecahan. Semua akan ke neraka kecuali yang berjamaah. Jadi berjamaah dengan Quran dan hadis. Perpecahan yang ada di negeri kita akan merugikan semua pihak, terutama orang-orang yang memerlukan hidayah daripada orang-orang yang alim. Jadi saya minta kepada orang-orang alim, ajaklah umat ini bersatu. Bersatu dengan mengedepankan Quran, mengedepankan hadis, mengajarkan Al-Quran, mengajarkan hadis, menghidupkan sunnah-sunnah kerana kita bersatu dalam sunnah dan kita berpecah dalam bid'ah. Sekian, saya harapkan para penonton dan pendengar rancangan ini diberkati oleh Allah, diberi ilmu-ilmu yang manfaat, dan insya-Allah kita bertemu di lain rancangan insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.